Saya ada satu soalan saya nampak ni. Dia kata pasal mental illness ni sekurang iman ke? Okay. Saya tak tahulah kat Singapura ada orang alim seperti mana yang saya pernah jumpa pesakit ini. Seorang anak muda hafiz Quran. Eh? Orang selalu nak hafiz Quran setahun 10 juzuk. Tapi hamba Allah ini tuan-tuan, ustaz ini saya kata seorang yang alim, dia hafiz Quran 1.5 tahun. Dia masuk Universiti Azhar dalam masa umurnya dalam 16 ke 17 dia dah masuk Azhar dah. 4 tahun. Eh, waktu selepas 4 tahun di Azhar, dia sambung di Syria 3 tahun. Daripada Syria, dia sambung di Jordan 2 tahun. Alim, 9 tahun di Timur Tengah, hafiz Quran. Alim tak? Alim, tuan-tuan. Kita di Singapura pun kita jarang jumpa orang yang alim begitu. Balik ke Malaysia, dia duduk di utara, di Kedah sana. Tiba-tiba dia tak boleh solat. Dia tak boleh baca Quran. Dia akan jadi ketakutan yang teramat sangat. Demi Allah, saya dah tengok dia bila kita suruh dia solat, dia akan jadi ketakutan sampai nak pitam, nak pingsan. Tak boleh baca Quran. Saya suruh dia pegang kitab baca Quran ni tuan-tuan, baca ayat ruqyah ni, saya punya tong sampah pecah, dia mengamuk. 7 orang kena pegang dia. Tubuhnya taklah macam saya gemuk gini tuan-tuan. Tetapi 7 orang tak boleh pegang. Sebab kekuatan luar biasa tuan-tuan. Jadi kalau orang kata kerana kurang iman, kurang amalan, ada masalah mental ke apa, pada saya no. Ini semua Allah punya pilihan. Ini semua dah ditakdirkan oleh Allah. Pasti ada hikmahnya tuan-tuan. Dan jangan kita anggap sakit mental, sakit gangguan ini bagi satu stigma bahawasanya orang ini lemah iman, tak kuat semangat. Jangan tuan-tuan. Saya dah jumpa ustaz yang agak popular tuan-tuan. Bila saya baca Quran menggigil dia, 6 bulan dia tak boleh mengajar kat masjid. Dia tak boleh mengajar kat masjid. Dia kerja dispatch. Aku hamun dia. Apa benda kau kerja dispatch ni? Kita kan belajar jauh-jauh kerja dispatch. Rupanya ada jin duduk dalam badan. Kita baca Quran, alhamdulillah, hantu tu keluar. Jadi ustaz yang 9 tahun di Timur Tengah, alhamdulillah, lepas sebulan dah boleh solat subuh yang pertama. Dah boleh baca Quran. Jadi jangan kata tidak ada masalah gangguan.